Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Okey, kita bertemu lagi. Yang lepas kita telah tengok macam mana dia muscle test dibuat. Sekarang kita nak tengok macam mana pembinaan kita punya dua lapisan, iaitu ACWC dan juga ACBC. Fungsi ACBC atau aspect concrete binder course ni ialah mengagihkan beban dan memberikan permukaan yang rata untuk menerima ACWC. Okey, jadi mula-mula kita letak prime coat lah dekat sini. Di antara road base dengan ACBC, kita letakkan prime coat. Prime coat ni pun nanti tengok dalam tender tu, kadang-kadang dia suruh pakai pakai bitumen yang jenis apa. Tujuannya ialah to waterproof the surface of road base, to plug capillary void, to coat and bond loose particle, to harden the surface road base, and to mount adhesive between road base and bind the course. Bila prime coat kita dah di sapu, diratakan dekat permukaan jalan, permukaan road base, sepatutnya dia tak boleh di ada kena lalu kat atas tu lah. Tapi saya macam saya cakap sebelum ni, kadang-kadang kat jalan ni susah juga untuk dikawal. Kadang-kadang kenapa lalu? Sebab tu bila kita lalu dekat situ, dia akan melekat dekat tayar kita. Sebab dia kan bind dia kan kat situ kan. Okey, kita akan masuk kepada apply prime coat. Ni prime coat ni ada antara lapisan road base dan lepas tu binder course lah. Jadi sebelum letak binder course, kita akan letak prime coat. Biasanya kita akan gunakan kat bag bitumen grade MC70. So setting gantry bitumen emulsion of grade SS1K ni ditunjukkan dalam spesifikasi jalan lah. Jadi awak tengok lah spek awak gunakan jenis apa eh. Plant and equipment yang digunakan, kita ada mechanical power broom ni untuk membuang segala bahan-bahan yang yang loose lah dekat situ eh, sebelum menerima prime coat. Lepas tu kita distribute gunakan pump bitumen panas 180 darjah pakai spray bar dengan ada nozzle dia. Storage and heating facility for bitumen prime coat mesti ada storage lah, mesti dibuat waktu panas lah, tak boleh waktu hujan. Gunakan pressure distributor, range dia 1 square meter 0.3 hingga 1 liter sepatutnya lah kat situ. Temperature maintain 50 darjah Celsius hingga 30 darjah semasa spraying tu dijalankan lah, kerja-kerja spray tu eh. Kalau SS1K gunakan 25 darjah hingga 45, lepas tu tak boleh dikacau ganggu selama 24 jam supaya dia boleh termasuk dalam road base lah. Jadi dia akan bind di antara road base dan juga awak punya binder course nanti. Okey, lepas tu kita ada tag coat. Lepas letak prime, wearing binder course, kita akan letak wearing course. Wearing course ni dia fungsi dia ialah untuk skid resistant, protect the road surface, provide the safe comfortable riding, sustains abrasion from traffic and drainage system. Ni dia melekatkan tag coat ni, tujuannya lekatkan ni antara binder course dengan wearing course. Dia fungsi dia sama juga macam prime coat tadi eh. Ni contoh applying tag coat kat sini. Tag coat ni gunakan spray pakai tanker ni. Kalau pakai ni lebih rata lah, nampak semua hitam ni eh. Kandungan dia 0.25 hingga 0.55 liter per square meter. Suhu dia 25 hingga 40 darjah Celsius. Sepatutnya kenderaan pun tak lalulah kat sini eh. Ini gunakan spray biasa untuk kawasan yang kecil. Mungkin tak sesuai lah guna tanker tadi. Dia pakai spray biasa. Yang ni ada masalah, tengoklah kalau rajin. Semua rata lah. Jadi kalau awak sebagai kontraktor ke, pengawasan pastikanlah ni dipenuhi eh. Kawasan ni penuh dengan tag coat, baru letakkan ACW. Ini ialah ACWC, ini adalah ACBC, ini adalah tag coat. Ni eh, cara-cara apa construction untuk ACBC dengan binder coat sama juga dengan yang lain. Ada finishing, placing, shaping and compact SPC complete binder and wearing course. Ni kesamalah, dia ada post shaping. Pas yang ini dia tak ada tolerance lah, dia patutnya dah ngam lah. Ada tolerance pun sikit je lah mungkin. Nak ngam sangat mungkin tak dapat kan. Dia lebih kecil lah, dah sikit lah, sepatutnya sama dengan
level yang telah diberitahu oleh surveyor lah dalam drawing eh. Tak boleh buat waktu hujan, permukaannya mestilah rata. Laying, rolling and finishing work shall be carried out during daylight hour. Tapi kadang-kadang kena buat waktu malam. Tapi pastikan suhu kita punya aspak tu ikut spek lah. Ini ada construction joint eh. Bila jalan tu terlalu lebar, kita akan gunakan construction joint kat sini. Ada construction joint eh. Engine paver yang digunakan. Dia ada ukuran kat sini lah untuk dapatkan ketinggian berapa ni. penggunaan ini jalan lebih cantik lah, lebih rata, lebih mencapai standard lah yang dikendaki. Untuk vertical edge, dia tak boleh melebihi 25 dalam. And a protection section not less than 500 meter long against which lay the new material. Ni dia punya kat sini ni mestilah 25 mm. Lepas tu bila ada join satu lagi, dia kena ada 500 meter dia lapping kat situ eh. Sambungan ni kena ada juga penyambung dia lah. RS1K ni coating dia diletakkan tempat vertical supaya join yang baru tu nanti dia tak nampak lah, ada separate, dia bercantum macam tak ada join sebenarnya eh. During transportation, mestilah free protect from contaminated by water. Okay, during transportation, mestilah free or protected from contamination by water, dust, dirt and other detergent material. Mestilah bersih. Siapa pun tak berani lalu sebenarnya kat sini nak kasi abuk sebab dipanas kan. Compaction thickness lebih kecil daripada 100. Kalau lebih, kita mungkin ataupun dua kali saiz nominal aggregate lah. Dua kali kalau 28, digunakan kena gunakan 28, 50 lebih itulah. Jadi kurang daripada 100 lah. Layer cara pengadatan samalah. Laying lower side to higher side. Ni suhu rolling ni sepatutnya suhu masa dia kat jalan ni 100 lebih 120 darjah Celsius eh. Ni temperature before unloading dekat atas lori tu sepatutnya 130 darjah Celsius. Untuk bitumen 80-100 dan lebih pada 140 untuk bitumen 60-70 eh. Masa rolling, ingat 120 darjah. Kena bawa suhu ni lah. Okay, tadi saya tunjukkan 25 dia punya vertical edge dia. Ini adalah jentera-jentera yang digunakan kita dalam pembinaan jalan raya. Road cleaning, ini penyapu lah tadi yang nak sapu yang loose-loose tadi tu. Tip traka yang bawa kita punya aspal. Ni roller ni, pneumatic tire roller. Ni ada gegar-gegar sikit. Yang ini steel untuk rata. Yang ini paver tadi tu. Letakkan aspal kita kat sini. Yang ini adalah aspal mixing plant. Kat sini lah dia nanti kita daripada reka bentuk gunakan marshal test tadi tu. Kita gunakan bancuhan tadi tu, campuran tadi tu akan dibuat kat sini. Baru pula masuk dalam roller ni. Okey, ni aspal paver. Ini cara pemadatan aspal konkrit. Rolling temperature and pattern as per trial layer. Kena buat trial jugalah setiap lapisan sebenarnya sebelum buat pekerja-kerja dekat tapak bina. Kena buat trial dulu. Okey, alamak, asal lagi. Nak aku dah tengok. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, bertemu lagi kita untuk sambungan daripada kuliah yang lepas. Yang lepas kita dah tengok dia apa dia ACBC, apa dia ACWC. Sekarang ni kita akan macam mana penurapan aspal konkrit dijalankanlah di jalan raya eh. Compaction by rolling shell composite as soon as after laying the material will support the roll without undue displacement. Dia patutnya dibuat dengan segera eh. Suhu eh, yang lepas kita dah cakap suhu mesti jagalah dekat atas berapa darjah, dekat atas lori tu kena check. Dan di semasa kita dekat hamparan tu tengoklah suhu dia jangan terlampau jauh turunnya eh. Iaitu lebih kurang, mestilah dia tidak boleh kurang daripada 80 darjah lah semasa kerja-kerja pemadatan dijalankan ya. Kat rumah ni ACBC atau CWC ni mestilah
suhu dia tidak kurang 80 darjah. Sama juga cara pemadatan dia, gunakan steel tandem roller atau trichel stick roller dengan kelajuan 5 km per jam. Ini jangan laju sangat pula. Ni kena kelajuan yang 5 km per jam. Kalau gunakan benda-benda tayar roller, tayar pressure dia mestilah 0.7 Newton per millimeter dengan speed 8 km per jam lah. Okey, cara pemadatannya sama juga. Roller operate in latitude direction along the carriageway. Oh, janganlah dia tak boleh melintang, maknanya memanjang kemari. Mula balik daripada kawasan rendah ke kawasan tinggi. Dia tak bolehlah roller tu dari ke sini kemari terus direct. Dia kena memanjang lah ikut arah hala jalan kat situ daripada tempat yang rendah kepada tempat yang tinggi. Okey, ni contoh dia. Bila kita dah pakai, kita akan gunakan ni ada air roller ni with water tanker, sprinkler system and scraper bed to keep the wheel evenly weighted and clean during operation. Ni ada lepas di roller tu yang rata tu, kita gunakan tayar ni lah. Okey, selepas kerja-kerja penurapan selesai, memang kena buat ujian lah untuk memastikan dia telah dipadatkan dengan sempurna dalam tempoh 24 jam. Kena buat kok kata kat sini. Salah contoh ni, sampel kita ambil kedalamannya melebihi 100 mm. Setiap 500 meter persegi kena ambil satu sampel Okey, jadi kita akan ukuran ni. Ni kita ambil ukuran ni. Berapakah ketebalan setiap lapisan ACBC atau ACWC yang telah dihampar? Sebab kadang-kadang kontraktor ni memang dia buat ikut spek pada asalnya, tapi bila dah dipadatkan, dia tak mencapai. Sepatutnya selepas pemadatan ketebalannya mesti sebagaimana dalam lukisan Sebab bila dia ambil 10 mm atau 5 mm setiap satu layer tu, bayangkanlah kalau berkilo-kilometer, makna banyak pengurangan yang telah dilakukan oleh kontraktor. Jadi kontraktor pun kena tengoklah. Dia akan buat spot lah, bukanlah semua kawasan kena buat dia. Dia ada kena spot jugalah. Ada yang sekejap buat koring tu dekat kiri, dekat tengah, dekat kanan, diselang-selikan lah. Okey. Ni contoh dia ni. Jadi kita ambil ketebalannya kat sini. Ni ACBC kita. Ini ACWC kita, kita tengok ukurlah berapa ikut dalam lukisan. Sepatutnya dia punya tolerance dia lebih kurang plus minus 5. Okey. Ni contoh kena trafik boleh dibuka sekiranya pemadatan telah selesai tidak kurang tidak lebih daripada 4 jam. Tidak kurang daripada 4 jam. Barulah kenderaan boleh lalu kat situ Okey, ada lagi satu bahan yang kita gunakan dalam pembinaan jalan raya ni, iaitu geotextile. Setengah kawasan memerlukan dua ni, satu geotextile atau geogrid untuk kawasan tanah yang mempunyai bearing capacity yang rendah ni. Fungsi dia, dia ada empat fungsi. Satu separation, separated material. Satu sebagai reinforcement untuk meningkatkan kekuatan bearing capacity dia, dan untuk memastikan tanah tu dapat dibahin dan bertindak sebagai satu unit bila dikenakan beban mengawal keretakan atau kegagalan. Dan selain itu, dia juga fungsi sebagai drainage lah, filtration. Selain daripada penggunaan untuk ke atas jalan, kita boleh juga dia buat space protection, iaitu untuk pengawalan hakisan. Ni geotextile ni rasanya untuk sem yang lepas awak dah ditunjukkan ataupun Tensa kalau tak silap saya telah membuat pembentang taklimat kepada kita semua mengenai produk dia yang digunakan untuk jalan. Ini contoh dia, geotextile material terdiri daripada fiber dan juga fabric. Geotextile lah, pakai fabric ini, pakai fiber Okay. Saya tunjukkan contoh-contoh penggunaan je lah. Yang ini diletakkan selepas road base. Ini macam mana dia berfungsi lah bila kita letakkan geotextile kat sini ni. Bila dikenakan beban kenderaan dekat atas dia, ni maknanya kita punya bahan ni, road base ni,
Tidak, dia masih berada di situ dan tidak melepasi kat kawasan dekat bawah sini lah. Jadi pemandapan kurang berlaku kat situ lah ni. Tengok ni perbezaannya, sekiranya tak ada geotextile dia, mungkin ke bawah jadi akan berlaku gagalan kepada kita punya permukaan jalan. Ini contoh penggunaan ni dekat UTHM. Kita ada buat ni lah, letak geotextile. Ini penggunaan dia. Lepas upgrade, letak geotextile. Lepas tu baru letak lah lapisan atas seterusnya. Ni eh, dekat kiri kanan. Kalau kita tengok sekarang pun jalan ni masih elok je. Yelah, tanah di Parit Raja ni memang agak lembut, clay. Jadi bila letakkan ni memang nampaklah dia punya kegagalan tu untuk jalannya ini. Saya nampak setakat ni tak ada apa-apa kerja-kerja perbaikan dilaksanakan dekat situ. Okey, ni gunakan membran. Inilah aspart ni. Fabric used in the cracking of pavement. Untuk yang ni, dia letak kat sini membran dia. Okay. Ini contoh dia ni ada tekstil geogrid. Ni kalau tanah tu memang kapasiti dia teruk. Selain bagi filtration, dia juga memuatkan, meningkatkan kekuatan galas tanah lah. Jadi kat sini, ni contohnya dekat jalan Parit Karjo eh, dia gunakan geotextile dan geogrid kat situ. Tak perlu letak base kat atas dia. Ni macam dia berfungsi lah geogrid tadi tu. Ni batu-batu tu jadi tertahan kepada geogrid yang diletakkan. Ni eh, kalau tak tanpa dia, dia macam ni bila kenderaan, dia akan memberi tekanan kepada lapisan yang bawah tu. Kalau yang macam ni, maknanya geogrid tu mengganggu kepada dia lah. Ok, ni secara ringkasnya ni adalah summary lah. Summary kepada apa yang telah kita pelajari sebelum ni. Lapisan dia, fungsi dia, bahan-bahan yang digunakan dan ujian-ujian yang dilaksanakan untuk memudahkan lah. Sebab kadang-kadang memang tak dapat nak ingat kan. Jadi yang table ni mungkin membantu anda untuk mudah menghafal lah, kalau mana tahu dia akan keluar dalam ujian atau peperiksaan. Okey, kita ada quiz sikit. Okey, ni boleh hantar kepada saya melalui Google Classroom. Okey, namakan layer of nombor 1 ni structure apa, nombor 2 ni structure apa. Dan juga explain the cause of the damage in the figure 3 and 4. 3 and 4 ni ada dua lah. Saya nak tengok apa analisa yang awak buat berdasarkan gambar ni. Dan ini juga. Okay. Hantar, saya akan bagi tarikh dia lah kemudian. Tapi pukul berapa nanti akan saya tentukan bila kita dah launch lah video ni kepada awak semua eh. Okey, itu aja untuk bab ni. Kita jumpa lagi untuk topik yang akan datang. Okey, selamat menjawab kuis. Bye.